Ketua UMNO Selangor Noh Omar yang digugurkan sebagai calon dalam pilihan raya umum ke-15 berkata beliau tidak akan bertanding atas tiket parti lawan sekaligus menamatkan spekulasi berhubung kesetiaan terhadap UMNO. Noh yang sudah 6 penggal menjadi ahli Parlimen Tanjung Karang berkata beliau akan membantu kempen bagi memastikan Barisan Nasional menang di Selangor. Terdahulu, Noh seolah-olah memberi bayangan bahawa kisah sekitar pencalonannya di Tanjung Karang masih belum tamat. Noh turut mendedahkan dia telah bertemu dengan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi sebelum pengumuman calon BN bagi menyerahkan memorandum sokongan ketua-ketua bahagian dan 84 usul cawangan yang sebulat suara menyokong supaya dia dikekalkan di parlimen itu. BN mengumumkan kerusi parlimen itu akan ditandingi Habibah Muhammad Yusof.